Okay, hi everyone. So for today, Medi akan explain tentang phase diagram. So first sekali kita nak tengok dahulu definitions of phase, definitions of the triple point and also definitions of the critical point. So what is phase? Phase is a physically distinct region in matter such as solid, liquid and gas which are separated by the distinct boundaries. Jadi kalau kita tengok, ah uh, kalau kita dah belajar chemistry, kita ada tiga jenis phase iaitu solid, liquid dan juga gas. And this phase, setiap satu phase ini ada dia punya boundaries ataupun separations between them contoh kalau solid kita boleh bezakan daripada liquid daripada liquid kita boleh bezakan dengan gas solid and gas pun kita boleh bezakan liquid and solid kita boleh bezakan sebab dia dia ada dia own boundaries okey contohnya kat sini kalau nampak untuk water here so this water here adalah satu phase sahaja sebab component dekat dalam okey component dekat dalam container ini hanya water sahaja that's why dia one phase jadi Uh, dia punya face ni adalah liquid and then kalau you tengok kat sini kita ada water and then kita ada salt kita ada juga water vapor so kat, kat sini you boleh nampak ada tiga komponen kat sini iaitu garam air dan juga water vapor jadi tiga face yang wujud kat sini face liquid untuk water face gas untuk water vapor and solid untuk kita punya garam so next kalau you tengok dekat sini Uh, kita ada dua komponen berbeza satu water vapor satu lagi uh, water and salt okey water and salt ni dia kita punya liquid lah so kita ada liquid phase dan juga gas phase which is corresponding to our water vapor okey so kita tengok dekat sini dahulu contoh yang pertama adalah air Air consists of mixture of gases. Jadi kalau kita tengok contoh dekat sini, okay, antara gas yang ada dalam kita punya udara, kita ada CO2, kita ada nitrogen gas, kita ada oxygen gas dan another one yang utama adalah hydrogen gas. Jadi number of phase-nya adalah satu. Sebab apa? Sebab kesemuanya adalah gas phase. Number of component-nya adalah empat. Sebab apa? Ada empat campuran ataupun empat jenis gas yang berbeza. Now, untuk oil dan juga water. As you can see that, okay, ada separation antara oil dan juga water dekat situ. Jadi, that's why number of komponennya adalah dua. Sebab Water dengan oil, okay, dia different structure. Okay, that's why dia orang tak boleh nak mix. So, number of components dia dua lah. So, number of phase-nya adalah satu. Okay, number of phase-nya adalah satu. Sebab oil pun liquid, water pun adalah liquid. So, next. Alcohol dan juga water. Kami nampak dekat sini, alcohol and water boleh mix with each other. Okay, so bila water tambah dengan alcohol kita, dekat situ kita dapat satu mixture yang homogenous. Okay, dia bukan heterogeneous homogeneous lah homogeneous mixture maksudnya uh, dia boleh mix with each others. Jadi, jadi macam mana dengan dia punya komponen? Komponennya adalah dua komponen daripada uh, water dan juga alkohol tapi phase dia tetap satu sebab uh, apa uh, by the end kalau nampak dekat situ water ada liquid etanol pun ada liquid so dia come from the same phase. Alright so what is triple point so as you can see here di sebelah kiri madam ini adalah kita punya phase diagram okay? jadi phase diagram ni uh, paksi y nya adalah pressure paksi x nya adalah temperature so this is the general phase ataupun uh, general shapes of the phase diagram okay? kita ada tiga phase iaitu solid liquid Okay, dan juga gas ataupun vapor. And then, dekat tengah-tengah ni, point di tengah-tengah ni, yang di mana solid, liquid and vapor bertemu, itu kita panggil sebagai triple point. And then, kita ada critical point. Kat bahagian atas ni, kita ada supercritical fluid. Kita akan tengok lah nanti, ya. So, triple point is the point at which three phases, which is solid, liquid and gas can coexist at the same temperature and pressure. Contoh-contoh, eh, katakanlah pada pressure 1, and then pada temperature tu ha pressure 1 dan juga temperature tu as you can see that solid liquid dan vapor dia bertemu pada uh, pressure yang sama temperature yang sama so saat itu kita panggil sebagai uh, triple three point so the three phases are at equilibrium with each others as it is the only condition of pressure and temperature at which all three phases are present jadi contohnya pada temperature T2 ni akan wujudnya solid liquid dan juga vapor at equilibrium pada pressure P1 akan wujudnya solid liquid and vapor in equilibrium ha, macam tu Alright so what is critical point? Critical point adalah pada temperature dan juga pressure di mana liquid and gas phase become indistinguishable visible. Maksudnya dekat situ kita dah tak boleh nampak dah. Okey, boundaries antara liquid dengan gas phase. Kita dah dah tak boleh identify dah which one is liquid, which one is gas. Okey? Sebab dia dah pada critical point, dia punya maximum temperaturenya di mana kita dah tak boleh nak kenali which one adalah liquid, which one adalah gas. Also known as a point where the liquid gas equilibrium curve, also known as a point on the liquid gas equilibrium curve. Ni nampak ini. Okey. Ini kita panggil sebagai liquid gas equilibrium curve. Ataupun kadang-kadang you jumpa orang panggil sebagai uh, vapor uh, vapor line lah. Okey. Kadang-kadang orang panggil sebagai boiling line lah. Okey. Uh, macam itulah. Kadang-kadang kita panggil sebagai liquid gas equilibrium equilibrium curve. Alright, so at on the liquid gas equilibrium curve where it is impossible to condense a gas to liquid. So, critical point ni pada liquid gas equilibrium curve ini. Ini adalah liquid gas equilibrium curve. Okay, di mana impossible kita nak condense semula liquid. Uh, gas kepada liquid maksudnya gas tu dah tak boleh bertukar kepada liquid dia hanya boleh wujud sebagai vapor sahaja tak boleh dah change kepada liquid kalau tak sebelum ni kita ada phase changes gas boleh tukar kepada liquid okey liquid pula uh, uh, boleh tukar semula kepada gas uh, tapi pada saat kita ke point okey uh, dia apa gas kita tu hanya akan boleh wujud sebagai vapor sahaja. Sebab apa? The average kinetic energy of molecule is so high. Okay, sangat-sangat tinggi ya eh, temperature pada critical point. That's why average kinetic energy molecule tu sangat-sangat tinggi. Thus the vapor cannot be condensed no matter how much pressure is applied. Kalau kita tengok dekat sini, kita ada liquid water okay, pada 25 degree Celsius, 100 degree Celsius. Kita boleh lagi distinguish pada 25°C, kita boleh nampak lagi. Kita ada dua boundary. Satu untuk liquid, satu untuk vapor. Okay, kita boleh see dia punya distinguishable line kat sini. Okay, ada boundary sikit lah. And then pada 100°C, kita boleh lagi nampak perbezaan antara vapor dan juga liquid. Okay, boleh nampak lagi dia punya uh, separations tu. Tapi once, okay, bila suhu greater than 374°C, selalunya untuk water... Ah uh, dia punya critical kepun adalah pada 374 di celsius So pada 374 di celsius ni nampak you tak boleh nak differentiate lagi. Okey, bahagian atas ini ke vapor, bahagian bawah ini ke liquid. You dah tak boleh nampak dah. Sebab apa? Dia hanya wujud sebagai vapor sahaja. Memang tak ada dah boundaries antara liquid ataupun uh, vapor. Okay, dah tak wujud dah liquid di situ. Yang ada hanya vapor sahaja. Okay, and then pada saat 374 ni, uh, you tak boleh nak tukarkan balik vapor tu menjadi liquid. Tak boleh dah. Sebab kinetic energy dia terlalu tinggi. Kinetic energy of gas tu terlalu tinggi. You tahu kan, kalau kinetic energy of gas terlalu tinggi, so that gas tak boleh nak form Okay, intermolecular forces with each others. Okay, bila dia tak boleh nak form IMF, okay between the gaseous molecules jadi dia tak boleh nak apa nak membentuk liquid semula sebab kita tahu arrangement particles of liquid dia adalah dekat-dekat antara satu sama lain okay tapi bila high kinetic energy the distance is very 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 far so impossible untuk buat intermolecular forces that's why dia memang tak boleh nak condense ke semula. CO2 pun ada dia punya own critical point. Ada tak ingat berapa nilai dia. Like ah uh, oxygen gas pun ada dia punya critical point. Ha, semua adalah semua gases ada dia punya specific critical point. Di mana daripada gas tu dia tak boleh nak condense ke liquid semula. Okay, so let's see what is phase diagram and what is the phase diagram for CO2 and then what is the phase diagram for water. Okay, if you can see from here, the phase diagram untuk semua substance sama sahaja. Okay, like this. Phase diagram untuk semua benda adalah seperti mana yang tertera di hadapan you. Kecuali bagi water. Water ada anomalous behavior. Okay, sebab apa water ni dia punya phase diagram berbeza dengan orang lain sebab water ada anomalous behavior. Disebabkan ice kan, remember? kita pernah belajar topik sebelum ini macam mana structure of ice okey ha, berbeza kalau water biasa saja dia bentuk dia bend tapi kalau bentuk ice ada ha, jadi lain dah dia punya shape kan ha open structure of ice tu menyebabkan kita ada anomalous behaviour bagi phase diagram of water. So kita tengok dahulu apakah definisi bagi phase diagram. Phase diagram is a pressure temperature graph on which are plotted the temperature and pressure at which equilibrium exists between states of substances. You nampak kat sini? Di sini. Ha, ni dia lukis salah ni eh. Okay, bila you lukis you punya phase diagram, phase diagram you tak boleh jadi macam ni. Phase diagram you tak boleh tergantung. Cannot. Okay, phase diagram memang tak boleh tergantung. So, macam ni phase diagram tergantung kan? Ha, ini salah lah ni. Okay, phase diagram dia patut bermula daripada paksi kosong kat sini. Dia tak boleh tergantung. Okay. So, kalau you nampak dekat sini, uh, kita ada phase solid, liquid dan juga gas. And then, di over here kita akan ada triple point di mana solid, liquid and gas akan exist in equilibrium. And then, di sini okay boundary yang memisahkan antara solid dan liquid kita panggil sebagai melting line sebab apa daripada solid ke liquid dia kena melt okay proses dia melting daripada liquid ke solid prosesnya adalah freezing kadang-kadang orang panggil melting freezing line Okay, kadang-kadang orang panggil melting line sahaja. Ha, depends lah ya. And then, kalau kita tengok dekat sini, kita ada labeling triple point. And then dekat sini adalah boundaries. Okay, boundaries antara solid dan juga gas. Okay, so this is the sublimation line. Okay, di mana solid kalau terus dari ditukar kepada gas, kita panggil sebagai sublimation proses solid ke gas adalah sublimation. So, that's why this boundary, this line dekat sini yang memisahkan solid dengan gas, kita panggil sebagai sublimation line. And then kita ada vapor pressure line ataupun boiling line ataupun liquid gas equilibrium curve, okay. So, this vapor pressure line di sini memisahkan liquid dan juga gas. Alright. So, kalau liquid pergi ke gas, okay. So, proses apa itu? Boiling. Okay, daripada gas pergi ke liquid uh, Prosesnya apa? Uh, so, adalah proses dia yang terbentuk So, this one yang memisahkan uh, liquid ke gas tu Okay, kita panggil sebagai vapor line lah So, this line, you kena tahu ya Line-line ini untuk apa, okay? melting line ni untuk apa, sublimation line untuk apa, vapor pressure line ni untuk apa ataupun boiling line ni untuk apa. Sebab apa dalam exam sometimes, okay, dia minta you labelling the line-line-line yang ada. Okay, you, dia minta you label all the phase solid liquid dengan gas. Dia minta you label triple point. Pernah juga dia minta you label critical point. Okay, and then dia tanya, okay, line ini ni line apa yang memisahkan antara solid dengan liquid. So, you kena tahulah setiap jenis line tu, okay, untuk apa. Sebab kadang-kadang kita kena sketch dia phase diagram Okay, so kita tengok CO2 phase diagram kita CO2 phase diagram kita as you can see here pada paksi Y kita ada pressure dan juga paksi X kita ada temperature. And then kita ada AT line which is our sublimation line. And then kita ada TB line yang memisahkan antara solid dan juga liquid. So this TB line adalah kita punya melting line. And then kita ada TC curve. Okay, TC curve yang memisahkan antara liquid dan juga gas. So this TC curve adalah boiling curve ataupun kadang-kadang kita panggil sebagai vapor line atau vapor curve okey sama sahaja ataupun kadang-kadang you boleh jumpa TC ni dia panggil sebagai uh, liquid gas equilibrium curve uh, okey nanti you akan jumpalah dia punya term-term itu and then kalau kita tengok lukisan dia you nampak this melting line ni the line TB line TB ini condong ke arah kanan so line TB untuk CO2 which is melting line ni dia condong ke arah kanan slanted towards the right Alright. And then kita ada labeling triple point di sini. Jadi untuk this triple point, triple point kita Uh, pada negatif 57 degree Celsius. Dan juga 5.2 atm. So pada triple point solid liquid and gas akan wujud sebagai equilibrium bagi CO2. So kita baca dia punya kenyataan. The phase diagram of carbon dioxide is more typical. Showing a rightward sloping melting temperature line. Ini yang macam yang saya cakap tadi lah. This TB line ni. TB line ni adalah melting line rightward sloping ataupun slanted towards the right. Condong ke arah kanan. So the triple point of CO2. Adalah pada negatif 52 celsius, 5.2 atm. So the triple point is above the atmospheric pressure. Kalau you perasan, triple point ni, ok, berada di atas 1 atm. 1 atm adalah kita punya atmospheric pressure, ok. Normal pressure kita adalah 1 atm. Tapi triple point untuk CO2 ni berada atas 1 atm. So that, at atmospheric pressure. Jadi pada 1 atm carbon dioxide akan undergo sublimation. Maksudnya bertukar daripada solid terus ke gas. Bila nampak? Disebabkan triple point bagi CO2 ini adalah 5.2 atm. Therefore, pada satu atm, pada normal temperature, okay, normal temperature and pressure, pada normal pressure satu atm ni, CO2 ni ...tak akan wujud sebagai liquid. Jadi, pada 1 atm, CO2 tak akan wujud sebagai liquid. Sebab apa? CO2 akan directly undergo sublimation menjadi gas. Macam cakap tadi lah... Pada atmospheric pressure, carbon dioxide sublime. So, dry ice which is solid carbon dioxide change directly from solid to gas. Kalau you tengok, kita buat persembahan kan. Contoh artis-artis buat persembahan selalu keluar asap-asap dekat pentas kan. So, that white smoke, asap-asap tu sebenarnya adalah dry ice. Okay, daripada dry ice tu sebab dry ice pada normal pressure dia boleh uh, bertukar daripada solid terus kepada gas. So, that gas yang terbebas tu yang you nampak macam smoke tu. So at this pressure, the liquid phase is not stable and then that's why the solid simply sublimes. Thus, solid carbon dioxide is called dry ice. Okay, kenapa solid carbon dioxide dipanggil dry ice? Sebab apa dia undergo sublimation daripada solid ke gas okay, pada satu ATM. Okay, and then because it does not go through a liquid state in its phase transition at room temperature. Jadi, dia tak melalui liquid phase. Dia terus daripada solid ke solid ke gas. Alright, so yang ni kena take notes lah. Kalau nak lukis phase diagram untuk CO2, make sure the melting line which is the TB line itu mesti slant to the right. Mesti condong ke arah kanan. Jadi, bila dia condong ke arah kanan, it's mean Uh, space untuk solid itu lebih besar. Okey, sebab nampak ada corong ke kanan kan? Jadi space untuk solid itu lebih besar. So, triple point dia berapa, critical point dia berapa, at least ingatlah sikit-sikit untuk free diagram CO2. Alright, soalan ini adalah soalan yang popular. Selalu ditanya, kenapa carbon dioxide does not map at room temperature? Maksudnya, kenapa uh, solid CO2 tidak bertukar menjadi liquid pada room temperature. Jadi jawapannya dah kita bincang pada slide sebelum ini. Okey, jawapannya disebabkan adalah triple point. Okey, triple point untuk CO2 above atmospheric pressure. Triple point CO2 ni above 1 atm. That's why uh, pada room temperature which is 1 atm, okey, 1 atm dia punya pressure solid ni takkan melalui phase liquid dia akan directly convert kepada gas. Tengok jawapan dia. So, the triple point of carbon dioxide okay, adalah pada 15.11 ATM, negatif 57 degree Celsius. Room temperature and pressure is at 25 degree Celsius, 1A ATM. So, pada 25 degree Celsius, 1 ATM ni tak wujud liquid CO2. Okay, sebab apa? Solid CO2 terus dari change kepada gas. So, at 1 ATM, which is below the triple point pressure, carbon dioxide cannot exist as a liquid. Hence, carbon dioxide cannot melt but only can sublime to gas carbon dioxide. Okay, with increasing in temperature at 1 atm without passing through the liquid phase. Okay. Okay, jadi soalan yang kedua, kenapa CO2 phase diagram Okay, exhibit positive slope. Kenapa this melting line of the CO2 condong ke arah kanan? Okay, why dia condong ke arah kanan? Jadi, mari kita tengok dia punya perubahan in pressure. Okay, dia condong ke arah kanan disebabkan nampak kat sini. Point yang pertama adalah an increase in pressure would increase the melting point ataupun we increase the freezing point dia akan favor formation of the solid you nampak okey pada pressure ini contoh so this is the temperature and then pada pressure yang lebih higher you nampak kat sini and increasing in pressure ini p1 lah ya ini p1 ini t1 so this one adalah p2 Again Pada P2, higher pressure As you can see, the melting melting temperature akan increasing. Okay, so bila you nampak perubahan dia as increasing in pressure, okay, uh, melting point pun akan increasing. So you nampak melting point dia in makin increase, melting point dia in makin increase. It means, okay, as pressure increase, okay, uh, apa CO2 ni more favor untuk formation of solid. You nampak ruang solid dia tu makin lama makin luas Kalau I draw macam ni kan uh, I draw nampak slanted sikit lah nampak uh, condong ke kanan kan So as pressure increase Okay nampak ni as pressure increase Ruang CO2 dia makin Eh ruang CO2 pula Ruang solid dia makin lama makin luas Nampak kalau pada pressure 1 Okay, ruang CO2 dia banyak ni je kan ha? Tapi bila pada pressure tu Increasing pressure That solid tu okay, You boleh nampak space dia luas So pada pressure yang tinggi Kita akan lebih favor formation of the solid So and increasing in pressure Dia akan increase the melting point lah Sebab kita favor the formation of the solid So kita tahu solid carbon dioxide tu Lebih dense than its liquid With increasing the pressure, the system akan favor smaller volume. Dia ikut Boyle's law. Okay, Boyle's law, inversely proportional kepada volume. So as pressure increase, volume dia akan decrease. With increasing in pressure, the system favor smaller volume, which favor formations of solid CO2. Hence more heat needed to melt the solid carbon dioxide to liquid carbon dioxide as the pressure increase. So reason dia adalah disebabkan bila pressure increase, okay, kita lebih favor formations of solid CO2. Okay, that's why CO2 phase diagram tu exhibit kita punya positif so exhibit mempunyai positif so dia condong ke arah ke arah kanan ataupun condong ah ha, betul lah condong ke arah kanan lah condong ke arah yang lebih positif okey disebabkan pada high pressure kita favor formation pada for solid so pada high pressure melting point dia akan increase okey So that's why lah inilah basically apa yang kena, kena jawab lah kenapa CO2 tu exhibit positive slope. Alright, so let's see the critical point of CO2. So, kalau you nampak dekat sini, the critical point of CO2 ni, the critical point of CO2 berada pada boiling curve ataupun berada pada liquid gas equilibrium curve di sini. Okay So the critical point of carbon dioxide is at 73 atm Dia tak label eh kat sini 73 atm Critical point dia And then pada temperature 31 degree celsius Above the critical temperature the fluid is called supercritical fluid Kalau you perasan Face uh, diagram sebelum ni Di bahagian atas di sini Okay di bahagian atas di sini Adanya supercritical fluid Okay, uh, untuk critical point ada explain dah sebelum ini. Critical point adalah point di mana kita tak boleh lagi nak membezakan ataupun ada boundaries di antara, uh, tiada lagi boundaries di antara uh, liquid dan juga gas. Okay, yang wujud hanyalah sebagai gas sahaja pada critical point gas tu tak boleh kita nak convert semula kepada liquid okey disebabkan kinetic energy dia is very very high okey ada cerita dah pada slide sebelum ini so kalau super critical fluid ni as you can see here pada permulaan okey pada temperature yang a bit rendah kita boleh nampak lagi okey the difference Uh, difference, bukan difference lah The boundaries lah, saya panggil senang The meniscus, okay Yang membezakan antara gas dan juga liquid So, as temperature increase as temperature increase and then pressure pun increase okay as you can see there the boundaries between the gas and liquid makin lama makin lama makin lama makin pudar makin pudar makin pudar sampailah satu tahap di mana above the critical point okay you tak boleh nampak lagi perbezaan eh which one to which one is gas which one is liquid you dah tak nampak lagi that boundaries between gas and liquid okay you nampak macam satu phase sahaja so pada saat itu dia wujud sebagai supercritical state okay jadi di, pada saat supercritical itik state ni dia dah tak boleh lagi dah sebenarnya nak turn back kepada gas nak jadi separation jadi liquid semula ke okey turn back kepada gas no nak turn back kepada liquid semula dah tak boleh dah dia tak ada boundaries dah antara gas dengan liquid dia nampak satu phase sahaja okey pada saat ni you nampak boundaries dia makin lama makin hilang okey nampak ni dia punya boundaries ni makin lama makin lama makin lama makin lama makin hilang alright Okay, kita dah finish dah dengan CO2 phase diagram So kita masuk water phase diagram So water phase diagram ini Berbeza daripada CO2 Berbeza daripada phase diagram Substance yang lain Kenapa? Reason dia you nampak This TB line This melting line This melting line Untuk diagram of water Phase diagram of water Dia condong ke arah kiri Kalau CO2 dia condong ke arah kanan Tapi water pelik pada orang lain Dia condong ke arah kiri so itu saja yang membezakan di samping dia punya triple point. Kalau kita nampak triple point untuk water adalah pada 0.06 atm, temperaturenya adalah pada I think pada 0.01 degree Celsius. And then solid liquid and gas phase ni label sama sajalah ya, sama je. AT ni adalah sublimation line, TB adalah melting line, TC adalah boiling line ke ataupun boiling curve. Kalau so, nampak dekat sini, okey yang membezakannya adalah this line. The TB line ni condong ke arah kiri. Nampak? It is a negative slope. Uh, so, anomalous cases lah. Dia dah bagi tahu dekat sini. Tipe pointnya pada 0.08 ATM. 0.01 degree Celsius. Critical pointnya pada 2.188, ATM. 373 degree Celsius. I ada beritahu kan sebelum ni. Kita ke point untuk H2O adalah pada 374 lebih kurang lah ya. And then boiling point 1 atm 100 degree Celsius, melting point 1 atm 0 degree Celsius. Yang ni apa yang TC represent lah, TB represent, TA itu represent. So this is the phase diagram of water, make sure you tahu nak lukis dia macam mana okay so why water has negative slope kalau kita nampak dekat sini this line tb as you can see here as pressure increasing the melting point will decrease as pressure increasing the melting point ataupun melting temperature akan decreasing maksudnya daripada solid tu lebih mudah untuk bertukar menjadi liquid daripada ice tu lebih senang untuk mencair pada high pressure kalau kita apply high pressure ice tu lebih mudah untuk cair Sekejap, nampak je kat sini. The melting temperature line TB slope to the left has a negative slope. Indicate that the melting point decrease with increasing of pressure. Kenapa macam tu? Sebab structure of ice. Okay, structure of ice sangat-sangat special. Kita dah belajar dah structure of ice sebelum ni. Structure of ice, uh, ice has an open structure. Pergi tengok balik structure of ice yang kita belajar dalam chapter 4. Dia ada open structure. So, bila dia ada open structure... So bila dia ada So bila dia ada open structure, jadi pada high pressure tu, okey, a uh, proses melting dia ataupun dia punya melting temperature tu akan lebih lebih rendah. Okay, at increase in pressure, the system akan favor smaller volume which favor formations of liquid water. Hence, less heat needed to melt the solid to liquid water as the pressure increase. Okay, disebabkan oleh that open structure of that ice. Okay. Now, this is the reason why we can skate on ice Okay, macam I cakap tadi Kenapa kita boleh skate on ice? Sebab apa? Uh, kalau aku nampak dekat sini Ini kita punya blade untuk kita punya skating shoes kan Okay, this blade sebenarnya akan provide uh, pressure pada kita punya ice surface Okay, dia bagi friction lah pada kita punya ice surface Kita punya berat Berat kita uh, akan memberikan pressure pada this blade Okay, so bila pressure increase, it's mean melting kita, okay. Melting point of the ice akan decreasing. Okay, sebab tu ice tu mudah cair, that's why you boleh skate. Kalau ice ni tidak mencair, nampak ni. Kalau ice ni tak ada cairan, okay, it's mean you tak boleh nak skating lah. You skate sebab kan adanya, uh, sebabnya ice tu ada water, okay. Ice tu bertukar menjadi water. Ha, baru you boleh skating, okay. Nampak? Metal skate blades glide with very little friction over a thin layer of water on the ice surface. At one time, scientists thought that the skater created the water layer by melting the surface layer of ice through the pressure of their body, body weight. Okay, sama macam kenyataan tadi, as pressure increase, the melting temperature ataupun melting point will decrease for ice. so an increasing in pressure the system favors smaller volume which favors formation of liquid water hence less heat needed to melt the solid to liquid water as the pressure increasing ice actually melt at lower temperature and high pressure this is connected with the fact that ice is less dense than, than water okay this is due to the repeating 3d theta structure open structure of ice okay which gives Uh, which give an open structure lah. The tetrahedral 3D structure of ice tu. Pergi tengok balik. Yang mana that structure tu membentuk hexagon shape tu kan. Uh, which give an open structure of ice. Okay. So that's why kita boleh skating. Disebabkan berat kita memberikan pressure pada ice. So dia punya melting point tu lower. Kadang-kadang ada soalan minta explain the anomalous behavior of water. So bila dia nak sebut anomalous behavior of water ni, dia nak ceritakan lah okay, mengenai uh, open structure of ice. Okay. Macam mana that open structure of ice tu menyebabkan uh, the, this TB line, this melting line tu condong ke arah kiri. So melting line of water has negative slope due to decreasing in melting point of water as the pressure increasing. Okay. So, as pressure increase, so melting point of water kita, okay, akan decreasing. It's because increasing in pressure favors smaller volume which favor formations of liquid water and less needed to melt the solid water as the pressure increasing. So, inilah dia nak explain anomalous behavior of water tu based on that TB line of the diagram. Alright, so let's see the phase changes. Perubahan phase ya, apa yang berlaku daripada solid nak tukar kepada liquid, liquid ke gas. Okay, what happened there? So untuk phase changes ada dua condition ya. Condition yang pertama adalah pada isobaric condition. Isobaric condition maksudnya pada constant pressure. And then condition yang kedua adalah pada isothermal condition di mana kita constantkan that temperature. So make sure you tahu beza antara isobaric dan juga isothermal. Remember isobaric pada constant pressure, isothermal adalah pada constant temperature. Alright, so let's see pada isobaric condition. Okay, pada isobaric condition, you tengok sini. Ini dia bagi contoh ya, yeah. dia bagi contoh phase diagram of water. So, kita uh, constantkan dia punya pressure. Nampak ni, ini satu atm kan pressure dia. So, kita constantkan pressure. Bila kita constantkan pressure, you draw one line. Daripada solid sampai terus ke gas. Okay, so kita start dengan solid. After that, ni point 6 tu. Kita mula dengan solid. Selepas itu kita akan menyentuh okey kita punya melting line okey poin yang keempat lepas itu kita akan pergi kepada poin yang ketujuh okey kita cut through okey kita cross kepada poin yang ketujuh lepas tu daripada poin yang ketujuh kita akan cut ataupun cross across uh, uh, okey pada Uh, boiling curve ataupun pada solid liquid equilibrium curve And lastly barulah kita sampai kepada gas So kalau soalan minta pada isobaric condition Iaitu pada uh, Pada eh. apa Pada constant pressure So pada constant pressure So you kena draw this line lah Kenalah draw line ini okay? So kita tengok dia punya explanation one by one Water changes it its phase when temperature increasing from 6 <coughs> to 9 At point 6, okay, at point water hanya wujud sebagai solid. So, bila temperature getting increasing, okay, and then dia akan move kepada point 4. Okay, point 4 di mana solid and liquid akan wujud in equilibrium. Okay, sebab apa? Sebab point 4 ni adalah atas melting line. Okay, so kalau duduk atas line ni maksudnya dia dalam equilibrium lah. So, solid and liquid in equilibrium pada poin yang keempat. Lepas poin keempat kita bergerak kepada poin yang ketujuh. Pada poin yang ketujuh, okey, water akan wujud sebagai liquid sahaja. Selepas so, poin tujuh dia akan cut pula poin yang kelapan. Poin yang kelapan adalah pada boiling curve kita. So pada ini, I pernah beritahu you kan, this curve, okey, this curve memisahkan antara liquid dan gas. So kita boleh juga panggil dia sebagai liquid gas equilibrium curve. Jadi pada poin yang kelapan Liquid dan gas akan wujud in equilibrium. And then sampai kepada point yang last sekali, point ke-9, barulah, okay, water kita akan completely turn into gas. Jadi, kalau soalan minta explain the phase changes, so you kena buatlah macam mana dalam explanation dalam slide ini. Alright? So let's see at isothermal condition. Isothermal condition is mean pada constant, constant temperature. So constant temperature kita akan tengok line yang straight ni nampak? This vertical line. Okay. Sebab apa? Sebab kita nak constantkan kita punya temperature. So kita akan lalu daripada point cross ke point 2, lepas tu kita cross ke 3, cross ke 4 dan last kali kita cross yang ke 5. So let's see pada kosong negeri sia-sia dia buat temperature dia constant 0. So you lukis lah vertical line pada 0. So pada poin yang pertama ini, water entirely wujud sebagai gas sahaja. Therefore, bila pressure to increase, okay, pergi kepada point yang kedua. Point yang kedua adalah solid gas, okay, yang memisahkan solid dengan gas. So, point yang kedua ini adalah solid gas in acu, equilibrium. So, nampak ni, when pressure increase to point two, gas deposit to solid, okay, which is gas and solid are in acu, equilibrium. Lepas tu, dia akan pergi kepada point yang ketiga, which is uh, water exists sebagai solid sahaja. And then further up the pressure Dia akan cross pada point yang keempat Point yang keempat macam saya cakap tadi Ini adalah melting line okay? Di saat ini solid dengan liquid akan wujud Dalam bentuk equilibrium So at point 4 Solid and liquid are in equilibrium And then sampai kepada point 5 Di mana dia dah masuk ruang solid So at point 5 water exists uh, Only as solid I don't think as a liquid ni Point 5 ni Eh no no sorry sorry, sorry. Ha, Tersalah tengok Point five ni sorry, point five ni adalah pada section liquid. So at point five, water exists only as liquid, okay. But not least, okay kita akan continue uh, explanation untuk exercise phase changes dalam tutorial next week.